sabang hari, berganti minggu, berganti bulan, berganti tahun. Kita semak akidah kita. Apakah benar-benar akidah kita menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah ataupun sebaliknya? Kalau akidah kita sentiasa berada di atas landasan Ahlus Sunnah wal Jamaah, alhamdulillah. Jika tidak, kita lakukan muhasabah, melakukan penambahbaikan. Jika kita tersilap langkah, kita kembali ke pangkal jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin nabiyyina wa habibina syafa'na zufina Muhammad al-mab'uuth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci Dikau ya Allah, kami manusia tak pernah mengerti apa-apa kecuali apa yang Dikau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya Dikaulah ya Allah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Allahumma faqihna fid din, ya Allah ajarlah kami urusan agama kami. Wa alimna al-kitab, berilah pemahaman yang mendalam kepada kami tentang kandungan kitab suci Al-Quran dan hadis. Wa ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Jadikanlah kami dari kalangan hamba-hamba-Mu yang mudah mendengar nasihat dan menerima bimbingan yang baik, dan berilah kekuatan kepada kami untuk melakukan amal ibadat yang terbaik. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami kebenaran, berilah kekuatan pada kami untuk memperjuangkannya. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami kepalsuan dan jauhkanlah diri kami dari mengikutinya. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan Tuan Imam, Barisan Jawatan Kuasa Pengurusan Masjid Tengku Ampuan Jamaah Kek Jelutong, Datuk-datuk, datin-datin, Tuan Haji, Puan Hajah, para jemaah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Apa khabar semua tuan-tuan? Alhamdulillah. Justru cuba kita hitung kira dari kehidupan kita dengan kalender Islam, kerana ia membantu kita untuk mudah melakukan ibadat. Dan ibadat yang kita buat mudah-mudahan menjadi bekalan untuk masa depan akhirat. Datuk-datuk, tuan-tuan haji, para jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah, akan bersama saya malam ni dalam satu tajuk, kepentingan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dulu kita dah sentuh tentang aktiviti hidup yang paling baik ialah kita beriman kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan kepada pertanyaan seorang sahabat Nabi yang mulia, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayyul a'malil afdal?" Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Imanu billahi wa rasulih." Maksudnya, wahai Rasulullah, apakah amalan hidup yang paling baik? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, amalan hidup yang paling baik ialah kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya. Berdasarkan pada hadis sahih ini, jelas menunjukkan pada kita bahawa perkara yang paling utama dan bernilai dalam hidup seseorang Muslim ialah beriman kepada Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu kita faham, percaya dan yakin bahawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikrar ini sekaligus
menuntut kita untuk meyakini tentang rukun keimanan yang 6 itu. Beriman dan yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada malaikat yang diciptakan sebagai tentera Allah, beriman kepada kitab-kitab yang diturunkan, terutama kitab suci Al-Quranul Karim yang diturunkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beriman kepada apa yang dibawa baginda sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya beriman kepada hari kiamat yang pasti berlaku, dan rukun yang terakhir yang ke-6, beriman kepada ketentuan qada dan qadar. Jadi bila kita menggunakan panca indera, iaitu akal untuk faham dan percaya, hati untuk meyakininya, dan kita melakukan perintah yang disyariatkan kepada kita, maka itulah hakikat keimanan yang ada pada seorang manusia. Ikrar dengan lidah, meyakini di dalam hati, dan dibuktikan dengan amalan. Hadirin yang dirahmati Allah, keyakinan inilah yang bertepatan dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu pegangan yang berteraskan kepada Al-Quran, As-Sunnah, ijma' dan akal yang sahih. Inilah rujukan utama kepada akidah Islam itu sendiri, di atas paksi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita perasan, mesej akidah ini sentiasa diingatkan oleh Allah kepada kita. Kita dengar kalimah azan dilaungkan, ia memanifestasikan tentang kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Tak cukup dengan azan, lafaz iqamat diperdengarkan, ia manifestasi tentang kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Begitu juga ungkapan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah hina yabtaghu wajhullah dakhala al-jannah. Barang sesiapa yang melafazkan kalimah la ilaha illallah semata-mata niatnya untuk mencari keredaan Allah, maka dia mati masuk syurga. Sama taranya dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, man kana fi akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang sesiapa yang akhir ucapan hidupnya melafazkan kalimah la ilaha illallah, pasti dia akan memasuki syurga. Jadi hadis-hadis dan apa yang kita lalui dalam kehidupan, termasuk dengan azan dan iqamat sehari semalaman, jelas membuktikan kepada kita tentang kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah, malam ni kita nak lihat kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah secara umum, iaitu secara makro, melihat kepada kerangka dasar hidup seseorang muslim itu sendiri. Apabila seorang itu bergelar muslim, artinya dalam hatinya ada iman. Iman itu menjadi lampu mencahayakan hati, membersihkan hati, lalu dia boleh melakukan apa yang diperintah dan dilarang oleh Allah secara keseluruhan dalam kehidupan. Walaupun situasi keimanan itu ada yang lemah, sederhana dan tinggi, tetapi jumlah keimanan dalam hati itu tidak berubah. Rukun iman tak berubah sampai bila pun. Allah, malaikat, kitab, rasul, qada hari kiamat sentiasa berdetik, bernadi di dalam hati dan memberi kekuatan kepada seorang hamba. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah,
Inilah asas yang ada pada kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maknanya apabila seseorang melafazkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka terpelihara segala kepentingan yang ada padanya. Maruah diri, harta benda, akal, tubuh badan dan lain-lain. Kerana itu Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat Bukhari dan selainnya, umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah. Aku memerintahkan kamu untuk mempertahankan Islam dengan memerangi manusia sehingga mereka melafazkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa idza fa'alu dzalika haramu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam wa hisabuhum 'ala Allah. Apabila mereka melafazkan kalimah la ilaha illallah dan melaksanakan tuntutan Islam yang lain seperti solat fardu 5 waktu, puasa di bulan Ramadan, menunaikan zakat, mengerjakan haji ke Baitullah bagi mereka yang mampu. Apabila mereka menunaikan ini, maka terpeliharalah maruah diri, harta benda yang ada padanya, melainkan ianya dilaksanakan dengan hak Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Jadi hadis ini jelas menunjukkan pada kita bahawa apabila kita melafazkan kalimah la ilaha illallah, kita Islam, dalam hati ada iman dan kita menelusuri kehidupan dengan pelbagai perintah dan larangan Allah, maka kita bergelar sebagai hamba Allah. Justru tuan-tuan, kita bukan hamba nafsu, kita bukan hamba harta, kita bukan hamba syaitan yang menipu daya, kita juga bukan hamba kepada dunia, tetapi hakikat kehidupan kita adalah hamba kepada Allah yang Esa. Itulah keyakinan kita. Tuan-tuan, para jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jadi kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang pertama ialah kita membina jati diri keislaman yang sebenar, sebagaimana yang Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam tentukan kepada kita. Kalau nak jati diri keislaman yang sebenar, hanya ada dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabi'in, para aulia, para salihin, para ulama menjadi ikutan kita semenjak dulu sampailah kepada hari kiamat. Kita tengok di dalam suratul Fatihah, kita minta ihdinas siratal mustaqim, jalan kehidupan yang lurus, gaya hidup yang sebenar, iaitu gaya hidup yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu ayat yang ke-6 ditafsirkan dengan ayat yang ke-7 dalam surah Fatihah, siratal ladzina an'amta alaihim. Kita gunakan surah ni sebagai bacaan wajib di dalam solat, solat fardu atau solat sunat bagi setiap rakaat. Minimal kita bersolat 5 waktu dengan kapasiti 17 rakaat, 17 kali kita baca. Walau kita kaya, kita miskin, kita susah, kita senang, kita dilanda musibah, bala atau malapetaka, kita tetap diperintah oleh Allah untuk meminta gaya kehidupan yang sebenar sebagai seorang muslim atas kalimah ihdinas siratal mustaqim, iaitu gaya kehidupan yang dirintis Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabi'in, tabi'in, para ulama, para aulia, para salihin, dan tanggungjawab kita adalah meneladani mereka. Situasi ini sama dengan apa yang disuarakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang disebutkan oleh Syaikhan, rawah Bukhari dan Muslim. Haqqullahu 'alal ibad an ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Tanggungjawab seorang hamba kepada Allah ialah mengabdikan diri kepada Allah dan tidak mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Ini jati diri muslim yang sebenar. Hidup dalam keadaan diredai oleh Allah.
bagaimana jalan yang dilintis baginda sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabi'in, para ulama sehingga kepada yaumuddin. Jadi tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, sabang hari berganti minggu, berganti bulan, berganti tahun, kita semak akidah kita. Apakah benar-benar akidah kita menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah ataupun sebaliknya? Kalau akidah kita sentiasa berada di atas landasan Ahlus Sunnah wal Jamaah, alhamdulillah. Jika tidak, kita lakukan muhasabah, melakukan penambahbaikan. Jika kita tersilap langkah, kita kembali ke pangkal jalan. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, pengertian umum akidah Ahlussunnah wal Jamaah adalah sesiapa sahaja yang melafazkan dua kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan memperakui rukun iman di dalam hatinya, memanifestasikan rukun iman itu dengan lisan dan perbuatan. Tetapi pengertian khusus akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu, bagaimana menurut majoriti ulama, ialah Ahlus Sunnah wal Jamaah sebagaimana yang dirintis oleh ulama Asy'ariyah dan Maturidiyah. Wa idza utliqa ahlus sunnati wal jamaati fal muradu bihimul Asy'ariyah wal Maturidiyah. Apabila disebut dengan istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka ia bermaksud metodologi dan ajaran yang dibawa oleh ulama Asy'ariyah dan Maturidiyah. Golongan inilah yang merintis pembelajaran dan pengajaran akidatut tauhid berasaskan kepada kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan memperkenalkan kita tentang konsep ketuhanan Allah yang sebenar. Allah memiliki zat, Allah memiliki sifat, Allah memiliki perbuatan, Allah ada nama-namanya yang mulia dan terindah. Allah memiliki perintah ke atas kita, sama ada bersifat suruhan maupun larangan. Allah Subhanahu wa taala menyediakan janjinya kepada kita meliputi soal-soal sam'iyat, dosa, pahala, malaikat, syaitan, jin, syurga, neraka dan seumpamanya. Metodologi Asy'ariyah dan Maturidiyah inilah yang mengajarkan kita bagaimana memahami tentang konsep kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam. Pada segmen kedua, lafaz syahadah yang kita ucapkan, iaitu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru dengan mudahnya kita dapat memahami dan meyakini tentang konsep kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita yakin dan percaya kepada sifat-sifat yang wajib ada bagi seorang nabi: siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Sifat-sifat yang mustahil bagi seorang nabi, seperti dusta, tidak menyampaikan, mengkhianati, dan juga mustahil nabi seorang yang bodoh atau tidak cerdik. Metodologi inilah juga membawa kita untuk kita mengenali sifat yang harus bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia biasa, sebagai seorang rasul yang menjadi perantara antara hamba dan Allah Subhanahu wa taala. Dan walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pergi meninggalkan kita secara fizikal, tetapi kita yakin dan percaya bahawa suatu hari nanti kita tetap bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara realiti. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, metodologi Asy'ariyah dan Maturidiyah inilah mengajarkan kita tentang pentingnya untuk kita yakin dan percaya kepada perkara-perkara ghaib, perkara yang tak mampu dikaji dengan akademik,
tak boleh dibuktikan dengan kepenggunaan teknologi. Tetapi perkara gaib ini ada. Kita yakin dan percaya melalui wahyu yang disampaikan kepada kita, sama ada melalui keterangan Al-Quran atau melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soal yang berkait dengan dosa, dengan pahala, ada. Berkait dengan jin, syaitan, iblis, ada. Berkait dengan malaikat, ada. Berkait dengan alam barzakh pun ada. Berkait dengan qada dan qadar dalam kehidupan kita pun ada. Apatah lagi berkait dengan azab di neraka dan nikmat-nikmat yang Allah sediakan pada kita di syurga. Jadi alhamdulillah melalui metodologi Asy'ariyah dan Maturidiyah inilah kita dapat memahami hakikat ilahiyah, yakni ketuhanan Allah, hakikat nubuat, yakni kenabian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kita mampu untuk memahami perkara-perkara yang bersifat sam'iyah, benda-benda gaib yang sampai kepada kita. Bila kita faham, kita yakin, kita percaya, itulah yang dikatakan kita berpegang dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kondisi inilah yang memberi kita kekuatan dan momentum supaya kita tidak terjerumus ke dalam aliran sesat atau menyeleweng. Ghairil maghdub, tidak dimurkai oleh Allah sebagaimana Yahudi. Orang Yahudi mereka tahu kebenaran. Dalam kalangan Bani Israel mereka tahu. Mereka kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'akum. Mereka tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada mereka kenal anak-anak mereka sendiri, tapi mereka dustakan. Tahu kebenaran tetapi mendustakan kebenaran, itulah sikap dan perangai orang Yahudi. Bukan itu saja, mereka ingin menghapuskan kebenaran sebagaimana yaqtulunal anbiya bighairil haqq. Mereka ingin menghapus kebenaran dengan membunuh para nabi tanpa hak, dengan cara yang sebenarnya. Sebab itu mereka dimurkai oleh Allah. Mereka tahu kebenaran tetapi mereka ubah kebenaran. Bukan itu saja, mereka tahu kebenaran tetapi mereka ingin melenyapkan kebenaran dengan membunuh nabi-nabi dan rasul yang diutuskan. Sebab itu mereka dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dikehendaki sebut ghairil maghdub. Betul, kita mohon berada di atas jalan yang lurus, jalan kebenaran, jalan hidup yang diredai oleh Allah, jati diri kehidupan muslim yang sebenar. Tetapi jangan kita seringkali terlupa bahawa langkah kita, hala tuju kita, hati dan fikiran kita boleh tergelincir dari jalan lurus bila-bila masa sahaja apabila kita terpengaruh dengan pemikiran dan gaya hidup golongan yang dimurkai oleh Allah seperti Yahudi. Kerana sikap mereka tahu kebenaran, menyelewengkan kebenaran, bahkan mereka ingin menghapus kebenaran sama sekali. Jadi kita ni orang Melayu, orang Cina ke orang Jawa ke orang Bugis ke orang apa sekalipun, jangan bersikap seperti Yahudi. Kerana sikap mereka dimurkai oleh Allah. Dhali, tidak pula golongan yang sesat. Mengikut Imam Fakhruddin Ar-Razi, Ad-Dhalin adalah merujuk kepada golongan Kristian. Kita bukan nak mempertikaikan agama mereka, tapi kita dalam konsep Islam, kita yakin Islam bersifat eksklusif. Satu-satunya agama yang benar dan diterima serta diredai oleh Allah ialah Islam. Inilah kefahaman yang benar menurut kerangka Ahlus Sunnah wal Jamaah. Golongan Nasara, mereka mengetahui kebenaran yang dibawa oleh Isa AS, mereka menyembunyikan, mereka memadam kebenaran. Dan akhirnya mereka ingin memadam kebenaran dengan membunuh Nabi Isa AS. Dan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah percaya Nabi Isa AS tak mati. Bar rafa'allahu ilaih, bahkan Nabi Isa AS diangkat ke langit. Walaupun akhir zaman timbul pelbagai fitnah, mihnah dan tribulasi, timbul Ya'juj wa Ma'juj, Dajjal dan seumpamanya, tetapi jangan lupa akhir zaman akan turun seorang penyelamat dunia, iaitu Nabi Isa AS,
Dia memperbetulkan salah laku, salah tanggap atau dakwaan golongan yang mempertigakan Allah. Allah esa, bukan dua, bukan tiga. Allah tak beranak, lam yalid, alam yulad, alam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi siapa yang menyerupakan Allah dengan makhluk, dia dilaknat oleh Allah. Siapa yang menyerupakan Allah dengan makhluk, itulah ajaran daripada Yahudi. Orang Yahudi percaya Allah, Tuhan Allah itu sebagai seorang yang terlalu tua dan tidak larat mengurus tadbir dunia. Orang Kristian percaya bahawa Allah itu terdiri daripada 3 juzuk utama. Tetapi akhir zaman, atas kebenaran ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam berinspirasikan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Nabi Isa alaihi salam akan turun ke bumi, menghapuskan ajaran tauhid tiga, menghapuskan ajaran Tuhan ni 3, menghilangkan arak atas muka bumi, membunuh khinzir dan mengembalikan manusia kepada mengesakan Allah. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, haqqullahu 'alal ibad ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Peranan dan tanggungjawab kita sebagai hamba ialah kita mengabdikan diri kepada Allah dan tidak mempersekutukan Allah dengan segala sesuatu. Jadi pentingnya akidah Ahlussunnah wal Jamaah ialah kita kembali kepada jati diri Islam yang sebenar, berada di atas jalan yang lurus bagaimana yang diperjuangkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabi'in. Dan kekuatan ini kita boleh memberi momentum kepada diri sendiri bagi mengelakkan diri dari terjerumus dalam pemikiran dan budaya hidup yang dimurkai oleh Allah dan tidak pula tersandung kepada jalan kesesatan. Jadi cukuplah suratul Fatihah sebagai peringatan kepada kita yang kita baca tentang kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang kedua, tuan-tuan, kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah ialah kita memberi fokus untuk mengabdikan diri kepada Allah. Imam Ghazali rahimahullah di dalam Ihya Ulumuddin menjelaskan, la tasihhul ibadatu illa ba'da ma'rifatil ma'bud. Tidak sah sesuatu ibadat dilakukan jika seseorang itu tidak mengenal Tuhan sebenar yang menciptakannya. La tasihhul ibadatu illa ba'da ma'rifatil ma'bud. Bagaimana kita nak jadi hamba Allah sedangkan kita tidak mengenali Allah, tidak mengenali kewujudan Allah, kebesaran Allah, keagungan Allah, tidak mengenali sifat yang wajib bagi Allah, sifat yang harus bagi Allah, sifat yang mustahil bagi Allah. Justru itu ulama meringkaskan untuk kita mengenali Allah, awaluddin ma'rifatullah, awal mula urus niaga dalam urusan agama ialah mengenal Allah. Mengenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan ialah kita mengenal tentang zat Allah, sifat Allah dan perbuatan Allah. Situasi ini menjelaskan kepada kita bahawa ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu diperolehi dengan belajar secara talaqi atau belajar secara berguru. Tak cukup nak dengar ceramah macam ni je, nak dengar CD, nak tengok video, nak tengok YouTube, tak cukup, tuan-tuan. Ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah ni kena cari kitab, kena cari guru, kena duduk belajar, bertalaki, tak faham, tanya dalil mana, ayat mana yang menjelaskan tentang zat Allah, ayat mana yang menjelaskan sifat Allah, ayat mana yang menjelaskan tentang perbuatan Allah. Setelah kita mengenali Allah, maka kita mampu untuk menjadi hamba kepada Allah. Bagaimana firman-Nya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepada Allah. Surah Az-Zariyat ayat 56. Jadi berdasarkan ayat ini jelas membuktikan pada kita, apabila kita berpegang teguh dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, ia memberi kita kekuatan untuk kita mengabdikan diri kepada Allah dalam erti kata yang sebenar. Ya, harta itu penting, tahta itu penting, kuasa itu penting, tetapi hakikat pengabdian diri kepada Allah adalah kita memperhambakan diri kepadanya. Kita letak diri di jalan Allah, datang dari Allah, kerja untuk Allah. Tiba masa kita kembali ke pangkuan Allah.
Itu konsep kehambaan. Dan memberi kita kekuatan juga untuk mengelak daripada tipu daya duniawi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan kehidupan dunia tanpa ilmu, tanpa iman, tanpa amalan, itu merupakan kehidupan yang menipu daya. Kita tertipu daya dengan nafsu kita, tertipu daya dengan harta benda, kita tertipu daya dengan anak-anak, kita tertipu daya dengan perniagaan, kita tertipu daya dengan perhubungan sesama manusia. Banyak perkara kalau tanpa ilmu, iman dan amal menipu daya kita, tuan-tuan. So, untuk kita selamat daripada tipu daya dunia, nafsu atau bisikan syaitan yang menggoda, maka kekuatan akidah adalah pemangking utama. Kita ambil dunia sebagai bekalan untuk akhirat. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Carilah bekalan. Sesungguhnya sebaik-baik bekalan ialah ketakwaan kepada Allah. Ini dalam 10 hari lagi kita nak sambut Ramadan, tuan-tuan. Ramadan bulan ke-9 dalam kalender Islam. Syawal bulan 10, Zulkaidah bulan 11, Zulhijjah bulan 12. Zulkifli nama orang, bukan nama bulan. Kalau kita ikut kalender Kristian, sekarang bulan 3 kan? Bulan 3, 6 bulan ketinggalan. Allah. Kalau kita tengok dalam ayat ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ada 3 perkataan. Amanu, ya ayyuhallazina amanu. Amanu tu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau akidah tak betul, kita tak ada kekuatan untuk melakukan ibadat yang berkait dengan kutiba. Dan ibadat yang kita buat akan berhasil la'allakum tattaqun, iaitu memiliki sekeping hati yang bertakwa kepada Allah. Jadi kita tengok 3 perkataan dalam satu ayat. Amanu, kutiba, la'allakum tattaqun. Bila amanu, bila beriman, bila ada kekuatan akidah, kutiba, kita dapat melakukan perintah Allah dengan mudah, dengan senang, dengan seronok, dengan nikmat. La'allakum tattaqun, hasil dia, objektif dia. Puasa kita, sahur kita, berbuka kita, tarawih kita, tadarus kita, iktikaf kita, majlis ilmu kita, tattaqun, memanifestasikan sekeping hati yang bertakwa kepada Allah. Inilah di antara peranan dan kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang perlu kita sedar. Dan yang ketiga, tuan-tuan hadiri yang dirahmati Allah, kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah menyebabkan kita sentiasa beruntung, bertuah dan bahagia di dunia. Untung macam mana, tuan-tuan? Akidah bila masuk dalam hati, hati itu bersih dan bercahaya. Allah Subhanahu wa taala sebut qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya telah berbahagia bagi mereka yang menyucikan hatinya. Hati bersih, hati bercahaya, seorang itu beruntung dan bertuah. Aflaha sama dengan hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah maknanya marilah menuju kejayaan. Qad aflaha, sesungguhnya telah berjaya bagi orang yang menyucikan hatinya. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah bila difahami dengan betul, masuk dalam hati, hati bersih, hati bercahaya. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, dah masuk dah waktu isyak, dah masuk waktu isyak. Jadi kita berhenti setakat itu dahulu sesi kita. InsyaAllah jika ada ruang dan kesempatan yang lain, kita akan sambung kembali pelajaran kita ini, iaitu tentang kepentingan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ada 7 kepentingan yang perlu saya sebut supaya kita dapat memahami dan melestarikan dalam kehidupan kita. Tapi malam ni kita sempat sebut 2 kepentingan. InsyaAllah kita akan sambung dalam sesi pelajaran yang akan datang, insyaAllah. Terima kasih pada semua. Akhiran aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.